Ketua Basikal Track Negara Muhammad Fadil Muhammad Zoni terus melakar kejayaan pada kejohanan Piala Negara-Negara UCI di Hong Kong apabila merangkul emas dalam acara kirin lelaki malam tadi. Ini pencapaian terbaik Muhammad Fadil dalam kejohanan tersebut selepas dia sebelum ini menyumbang pingat perak dalam acara 1 km ujian masa individu kemarin. Pada aksi kirin malam tadi, Muhammad Fadil mencatat masa 10.298 saat untuk muncul juara. Pelumba Yayasan Sain Darby berusia 24 tahun itu mengetepikan dua bekas pemenang pingat perak kejuaraan dunia dari Jepun, iaitu Yuta Wakimoto di tempat kedua dan Yudai Nita di tempat ketiga. Kemarin, Muhammad Fadil yang juga pemegang rekod kebangsaan dan Asia acara ujian masa 1 km itu meraih pingat perak dalam acara berkenaan. Pelumba yang berasal dari kampung Bukit Kerayung, Kelang, Selangor itu akan turun bersaing dalam acara pecut hari ini. Sementara itu, Anis Amira Rosidi pula merangkul pingat gangsa ujian masa 500 meter wanita dengan catatan 35.493 saat. Kejayaan dua pelumba negara itu turut mendapat perhatian Raja Pecut Kirin Muhammad Azizul Hasni Awang. Azizul Hasni yang akan beraksi dalam acara kirin di Sukan Olimpik 2020 Tokyo Julai depan turut meluahkan rasa gembira serta mengucapkan tahniah kepada barisan pelumba Malaysia di atas kejayaan mereka itu. Jaringan jarak jauh yang menakjubkan daripada Yauri Tillemans menghadiahkan Leicester City trofi pertama mereka dalam kempen Piala FA selepas menewaskan